Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ustazah Rosi Izanuri binti Jamaluddin. Segmen Tip Talk Tazkirah Ramadan pada kali ini. Ustazah ingin mengajak kita semua sama-sama kita menjawab satu persoalan. Apakah kita benar-benar mencintai Al-Quran? Ustazah yakin tentu jawapan kita ya sudah pasti. Mana mungkin kita menolak pedoman hidup kita, pembela diri di hari akhirat. Bahkan Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat memberi syafaat kepada Tuhan yang membacanya. Dalam surah Al-Baqarah ayat 185, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Maksudnya bulan Ramadan, yakni beberapa hari dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk kepada manusia seluruhnya. Penjelasan dan menjadi penjelasan kepada petunjuk tersebut dan pembeza di antara hak dan batil. Bermakna kita sekarang ni alhamdulillah beruntung. Kita berada dalam bulan yang diturunkan Al-Quran yang menjadi petunjuk kepada seluruh manusia. Ustazah yakin kita tahu bagaimana kita nak mengoptimumkan penggunaan masa kita yang terbaik untuk mendekatkan diri kita dengan Quran. Mungkin ada yang mengatakan saya sibuk lah, komitmen banyak lah. Ya, itu bukan alasan sehingga kita boleh tinggalkan Al-Quran. Jadi ikut kelas-kelas tadarus Al-Quran. Ya, dalam bulan Ramadan ini banyak dibuat di surau, di masjid, di sekolah. Ya, belajar Al-Quran, bertalaqi, bertadabbur, guna kesempatan yang Allah ganda-gandakan pahala yang terlalu banyak lumayan dalam bulan Ramadan ini, sehingga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan satu kayu ukur. Orang yang terbaik itu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya. Ya, orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya. Masya Allah. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang yang terbaik itu. Ustazah rasa ya, banyak masa yang kita boleh luangkan dalam bulan Ramadan ini. Kalau waktu pagi selepas kita sahur, ya, kita nak solat subuh, ada masa kita baca. Waktu tengah hari kita tak adalah ya nak ya rehat, nak pergi makan kat kantin ke, ya, waktu makan tu dah tak ada dekat situ, kita ganti dengan baca Quran. Begitu juga ya waktu petang lepas kita dah siap juadah tu, ada masa sebelum berbuka boleh baca Quran. Bahkan malam selepas kita bertarawih more, ya, sebelum mata kita pejam tidur, kita boleh baca Quran. Jadi usah rasa tidak ada alasannya. Ya, kalau kita nak hati kita tenang, hati kita damai, kita jangan lupa, jangan tinggal Quran. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hati ini kan dia berkarat macam mana berkaratnya besi apabila kena air. Bila sahabat mendengar ya sabda tersebut, maka mereka bertanya, wahai Rasulullah, macam mana nak atasinya? Maka Rasulullah menjawab, hendaklah kamu mengingati mati dan membaca Al-Quran. InsyaAllah hati kita tenang. Ya. Kalau satu ketika Ibnu Mas'ud didatangi seorang lelaki. Dia kata, lelaki tu wajahnya murung, kusut masai. Maka dia bertanya kepada Ibnu Mas'ud, bolehkah wahai Ibnu Mas'ud, kamu berikan satu nasihat kepada saya berkaitan ya dengan
hati saya yang selalu kita kata tidak tenang. Maka jawab Ibnu Mas'ud, hendaklah kamu pertama bawa hati kamu ke tempat orang yang membaca Al-Quran. InsyaAllah hati kamu tenang. Kalau tiada penyelesaian, bawa hati kamu yang keduanya ke tempat pengajian supaya kamu lebih mendekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, kalau tiada penyelesaian, hendaklah kamu memilih tempat dan juga masa yang terbaik supaya kamu boleh beribadah dengan ikhlas. InsyaAllah, jangan kita jadikan Al-Quran itu hiasan, hanya diletakkan tersusun dalam almari, dan juga dalam kotak-kotak baldu tanpa kita baca. InsyaAllah Ustazah harap sama-sama kita ada rancangan tahunan ataupun rancangan harian yang tersusun supaya kita dapat insyaAllah suburkan iman kita dengan membaca Al-Quran yang merupakan mukjizat agung yang kekal hingga ke hari ini, sebagaimana suburnya bumi yang disimbah dengan air hujan. Itu saja dari Ustazah. Moga kita dapat mengambil i'tibar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.